Seorang budak perempuan yang berusia 8 tahun bernama Gretchen keluar dari rumah dia macam biasa. Pada hari itu dia dalam perjalanan menuju ke kelas Bible School musim panas yang diadakan di sebuah church yang tak jauh dari rumah dia. Laluan yang dijalan pada hari itu pun adalah laluan yang biasa untuk dia. Tapi sayangnya lepas dia keluar dari rumah tu kan dia tak pernah sampai ke church tadi. Sampailah 2 bulan kemudian pada 14 Oktober 1975 ada seorang ni yang tengah jogging dan dia lalu dekat Ridley Creek Park dan dia ternampak sesuatu bila polis sampai dekat situ, diorang jumpa tulang manusia. Hasil sesatan pula mengesahkan itu adalah tulang milik Gretchen. Pakaian yang dipakai oleh Gretchen dijumpai terlipat kemas berhampiran dengan mayat dia. Pihak forensik sahkan yang kematian Gretchen adalah sebagai kes bunuh sebab dekat kepala dia ni memang ada kesan cedera. Tapi disebabkan kes ni tak ada petunjuk yang baru jadi kes ni telah menjadi cold case dan tergantung hampir selama 40 tahun lamanya. Sampailah pada tahun 2023, ada saksi baru ni telah muncul dan bagi maklumat baru kepada pihak polis. Orang yang disyaki membunuh Gretchen ni bukanlah orang asing tapi adalah seorang pastor ataupun paderi yang dihormati dalam komuniti diorang. So, siapa Gretchen yang sebenarnya? Gretchen Harrington merupakan anak kedua daripada empat adik-beradik. Mak dia bernama Ina dan ayah dia pula bernama Harold. Family dia ni tinggal di 27 Lawrence Road dan berdekatan dengan church sebab ayah dia ni juga berkhidmat sebagai seorang paderi. Dia ada dua orang kakak yang bernama Anne dan juga Zoe. Adik bongsu dia pula bernama Jessica dan dia masih lagi baby pada masa tu. Keluarga Gretchen ni hidup dalam keadaan yang tenang, bahagia dan diorang ni sangat dihormati oleh jiran tetangga. Keluarga Gretchen gambarkan yang dia ni adalah seorang kanak-kanak yang mudah bergaul dengan sesiapa pun Walaupun baru kali pertama berjumpa dengan dia Automatik kita ni boleh jadi kawan dia Dia ni jenis seorang budak yang lembut Sopan, baik dan manis budaknya So pada hari dihilang tu Pagi 15 Ogos 1975 Dalam pukul 9.20 pagi macam tu Gretchen ni keluar dari rumah dia Menuju ke kelas Bible di Trinity Chapel Biasanya dua kakak dia akan jalan sekali dengan dia tau Tapi hari tu dia lain sikit Sebab mak diorang ni sebenarnya baru je balik dari hospital Bersama dengan baby baru So suasana dalam rumah tu jadi macam agak kelam kabut sikit lah Ayah dia sempatlah tengok Gretchen ni keluar dari rumah Dan berjalan menuju ke gereja Bila dia nampak yang anak perempuan dia ni Dah jauh sikit dari rumah Dah hilang dari pandangan dia Dia pun sambunglah uruskan keluarga dekat rumah Tapi pada pagi tu sebenarnya Gretchen tak pernah pun sampai dekat gereja Kalau ikut laporan polis Dalam pukul 11.30 pagi macam tu Harold ni dia ada buat report yang mengatakan Anak dia hilang selepas dia dapat tahu Yang anak dia tak sampai dekat church Ada juga sumber lain yang cakap Yang Pastor David ni dah call polis dulu Dan report pasal kehilangan Gretchen. Pastor David ni sebenarnya adalah pastor dekat Church Trinity Chapel iaitu tempat yang si Gretchen nak pergi pada pagi tu. So tugas Pastor David sepanjang camp Bible dijalankan dekat sana adalah menguruskan semua budak-budak yang datang ke sana. Jadi lepas kelas pagi habis, dia akan bawa diorang ni naik bas kecil untuk dihantar ke church yang kedua. Jadi church yang kedua ni adalah tempat ayah Gretchen ni bekerja. Tapi pada pagi tu kan selepas dah habis kelas semua, budak-budak pun dah naik bas. Jadi si Pastor David ni pun perasan yang Gretchen tak ada. Dia sepatutnya Gretchen memang kena datang kelas lah lepas tu ada salah seorang cikgu dekat situ beritahu yang Gretchen ni langsung tak masuk kelas pada pagi tu masa tu lah Padre David ni terus buat report dan beritahu yang budak bernama Gretchen ni menghilang petang tu pula isteri Pastor David ni bernama Margaret pun datanglah ke rumah parents Gretchen masa tu dia ada bawa lah sedikit makanan untuk dorang sebab ialah family dia ni memang tengah bersedih dan Gretchen pun belum lagi dijumpai mak Gretchen pada masa tu dah tak nangis dia dah macam ridor dah maybe dia cuba nak kuatkan hati dia supaya tak fikir bukan, -bukan. Hari pun berlalu dan polis masih lagi teruskan siasatan diorang. Diorang mula jumpa ramai orang untuk faham apa sebenarnya yang terjadi pada pagi tu. Ada seorang saksi ni dia kata dia nampak ada seorang pesalah seks yang bernama Richard ada dekat dengan kawasan rumah diorang. Tapi selepas polis siasat tak ada bukti yang menunjukkan si Richard ni terlibat dengan kehilangan Gretchen. So nama dia pun tak tersenaralah sebagai suspek utama. Kemudian polis pun temubual ramai lagi termasuklah Pastor David tadi. So dalam kenyataan awal dia dia cakap yang dia memang ada ambil beberapa orang budak pagi tu untuk dihantar ke jet. Tapi dia langsung tak nampak Gretchen. Lepas tu ada saksi lain pula cakap dia orang ni ada sebuah truck pickup berhenti dekat Lawrence Road tempat di mana Gretchen ni biasa lalu. Saksi cakap yang truck tu jenis lama, warna dia agak hijau gelap, tak ada penutup belakang dan bahagian fender dia menonjol ke depan. Berdasarkan semua maklumat yang polis ni dapat, dia orang pun mula susun timeline kejadian. Polis percaya sebaik sahaja Gretchen hilang dari pandangan ayah dia, ada seseorang yang telah pancing dia untuk naik kenderaan tu dan culik dia dekat situ juga. Maksudnya dia diculik dekat je dengan rumah dia. Dan polis syak orang yang culik tu mesti orang yang Gretchen ni kenal. Pada masa ni operasi besar-besaran pun telah dibuat. Semua orang telah turun padang termasuklah polis, bomba dan juga 300 orang sukarelawan dekat area situ bergabung untuk mencari Gretchen. Diorang masuk setiap jalan, kawasan hutan dan juga atas sungai yang berdekatan dengan rumah Gretchen Polis juga telah menggunakan anjing canine untuk jejak Gretchen Sampalah esok pagi tu hujan turun dengan sangat lebat and then non stop pula tu so misi mencari ni tak dapat diteruskan 2 bulan kemudian 14 Oktober 1975 lebih kurang 12km dari rumah Gretchen ada penemuan mengejutkan semua orang petang tu dalam pukul 4.45 minit petang ada seorang Navi ni tengah jogging di Ridley Creek State Park dan dia ternampak sesuatu yang sangat mengerikan di tengah-tengah hutan yang sunyi dan jauh dari orang ramai dia terjumpa rangka manusia yang kecil dan tak lama lepas tu bila polis sampai dekat sana Mereka pun telah sahkan yang itu adalah jasad Gretchen tempat tu memang terpencil dan nak sampai ke situ pun agak susah tulang-tulang Gretchen semasa dijumpai itu dah hampir tinggal rangka pakaian dia pula telah dilipat kemas dan diletakkan dekat tepi termasuklah blouse yang dijahit oleh mak dia sendiri seluar dalam dia pula tergantung dekat dahan dan kasut dia yang sepasang tu dijumpai dekat atas tanah yang berdekatan dengan dia polis yakin yang mayat Gretchen ni memang dah ada dekat situ sejak hari dia menghilang. Polis pun ambillah pakaian tadi tu dan tunjuk dekat Paris Gretchen untuk pengesahan. Ayah dia cakap, no doubt ini memang pakaian anak saya kemudian autopsi pun dibuat dan forensik telah sahkan itu memang Gretchen punca kematian dia adalah disebabkan pukulan yang kuat di kepala sebanyak dua kali ataupun lebih hingga menyebabkan tengkorak dia retak polis juga syak ada unsur serangan seksual tapi hasil bedah siasat ni tak jumpa bukti yang jelas berbulan-bulan masa berlalu tapi polis sebenarnya masih lagi tak jumpa siapa pelakunya bayangkan Mapa Township yang dulunya terkenal dengan kawasan yang sangat tenang dan selamat sekarang semua dah berubah Mak ayah dah tak berani biarkan anak-anak diorang ni berjalan sorang-sorang ke sekolah macam sebelum ni. Makin lama, siasatan polis pun jadi semakin slow. Dan akhirnya, kes pembunuhan Gretchen ni jadi cold case dan tergantung tanpa jawapan selama 48 tahun. Walaupun kes ni dah berpuluh-puluh tahun terjadikan, tapi sebenarnya kesan ni tak pernah dilupakan. Ada orang yang masih lagi membincangkan pasal kes ni dalam grup Facebook dengan teori masing-masing. Sampailah satu hari tu, ada dua orang penulis dari Philadelphia ni telah terbitkan buku pasal Gretchen pada tahun 2022. Tujuh Tujuan orang pada masa tu adalah untuk hidupkan balik kes ni Dapatkan semula perhatian orang ramai dan bantu cari clue baru Dan yah, usaha penulis tu berjaya tak Beberapa bulan kemudian pada Januari 2023 Ada seorang wanita yang telah tampil dan berjumpa dengan polis Dia tak nak dedahkan identiti dia Tapi dia cakap yang dia ada rahsia yang dia simpan selama ni Dia percaya ayah kawan baik dia adalah orang yang bertanggungjawab membunuh Gretchen Dia cakap lelaki tu adalah Padre David. Perempuan yang bagi maklumat tu sebenarnya pernah satu sekolah dengan Gretchen dan dia adalah kawan kepada kakak Gretchen yang bernama Zoe Dia juga sangat rapat dengan anak-anak uh, Padre David dan dia orang ni selalulah bermain bersama-sama. Kadang-kadang tu dia akan tidur dekat rumah Padre David. Masa dia bagi keterangan dekat polis sukan, dia ada cerita sesuatu yang sangat disturbing Dia cakap masa dua kali dia tidur dekat rumah Pastor David ni, dia terjaga tengah malam sebab dia rasa Pastor David tengah sentuh bahagian alat sulit dia Bila dia cerita benda tu dekat anak Pastor Pastor David ni kan Anak dia cakap Oh ayah aku memang kadang-kadang suka buat macam tu Bayangkan Perbuatan Pastor David tu sebenarnya adalah satu benda biasa yang terjadi dekat anak perempuan dia Kemudian perempuan ni pun beritahu lah dekat parents dia dan tak lama lepas tu diorang pun telah pindah ke Texas Nina namakan perempuan ni sebagai Maria lah sebab senang nak cerita sikit Jadi masa Maria tu kena soal siasat tu kan Maria ni adalah tunjuk dekat polis diari lama dia yang dia tulis masa kecil dulu Ada satu page tu dia tulis 15 September 1975 Nak tahu tak ada seorang lelaki yang cuba nak culik Holly sebanyak dua kali Tapi ini adalah rahsia dan aku aku tak boleh beritahu sesiapa Tapi aku rasa dia mungkin adalah orang yang sama culik Gretchen Aku rasa dia adalah Mr. Z Mr. Z tu sebenarnya merujuk kepada Reverend David Zansra iaitu Pastor David So dengan maklumat yang polis baru dapat ni kan Dua orang penyiasat iaitu Andrew dan juga Trey pun mulalah jejak Pastor David pada 17 Julai 2023 Masa tu umur dia dah pun berusia 83 tahun dan dia tinggal di Georgia dia masih lagi hidup dan hidup dia masih lagi tenang dan sekarang ni dia dah pencen jadi paderi. Jadi polis telah temu dia selama 4 jam juga lah. Walaupun dia dah tua, dia masih lagi ingat banyak benda. Church mana yang dia pernah berkhidmat sebelum ni, bandar mana dia pernah duduk dan siap betulkan fakta bila penyiasat ni salah sebut tarikh ataupun nama tempat. Maksudnya ingatan dia tu masih lagi kuat Bila penyiasat ni sebut je nama Gretchen, air muka dia ni dah mula berubah, cara dia bercakap pun berubah Tiba-tiba dia cakap yang otak dia dah tua dan dia susah nak ingat semua benda Mula-mula tu dia memang nafikan semua benda tu. Dia kata yang dia tak terlibat Langsung dengan kehilangan Gretchen Bila penyiasat tu tunjuk bukti-bukti seksual dia Sebelum ni kan dia dah mula panik Bukti-bukti tu semuanya datang daripada Maria terilah dan akhirnya Dia pun mengaku. Dia pun ceritalah pada Hari kejadian tu dia nampak Gretchen ni jalan Sorang-sorang pada pagi tu. Lepas budak tu Hilang je dari pandangan ayah dia So David ni pun ajaklah Gretchen naik kereta dia Dia cakap dekat Gretchen yang dia nak hantar Pergi church. Disebabkan Gretchen ni percaya dan kenal dengan David so Gretchen ni pun naiklah tanpa was-was. Lepas tu David ni pun drive lah ke kawasan hutan yang berdekatan. Dekat situlah disuruh Gretchen ni buka baju tapi budak tu tak nak. Akhirnya David ni buat sesuatu yang sangat menjijikkan dan kemudian dia pukul kepala Gretchen dengan tangan sampailah berdarah. Bila dia nampak Gretchen dah tak bergerak, dia yakin yang budak tu dah pun mati. Dia cuba untuk tutup mayat Gretchen tu dengan ranting dan juga daun. Lepas tu dia tinggalkan tempat tu macam tak ada apa-apa yang berlaku dan terus balik ke church dan buat aktiviti kelas Bible macam biasa. Dalam laporan siasatan, ada ramai saksi pada tahun 1975 tu nampak Gretchen bercakap dengan driver kereta berwarna hijau. Dan ada saksi lain yang pernah nampak David ni drive di jalan yang sama pada pagi tu. Tapi pada masa siasatan dulu ni kan, bila polis tanya David pasal Gretchen, dia dia tak nampak budak tu. Tak lama lepas dari kejadian tu, si David ni pun pindahlah ke Texas pada tahun 1976. Dekat sana, dia jadi padri sampailah pada tahun 1983. Lepas tu, dia pindah pula ke San Diego dan berkhidmat sampailah pada tahun 1990. Kemudian dia pindah lagi ke church yang lain di California sampailah pada tahun 2005. Akhirnya dia pilih untuk pension di Georgia tempat di mana dia ditangkap oleh polis kemudiannya. Selepas 48 tahun pada Julai 2023 akhirnya David ini pun kena tangkap dan didakwa atas kesalahan menculik dan memiliki alat jenayah. Dia kemudian telah diekstradisi ke Pennsylvania dan bersedia untuk dibicarakan dekat sana. Awal tu peguam dikata polis ni sengaja paksa orang tua yang dah kong confused dan lemah untuk mengaku sesuatu yang dia tak buat. Peguam David ni kata, bayangkan umur 83 tahun kena soal siasat selama 4 jam diperdaya dan dimanipulasi sampailah dia percaya dia yang buat. Walaupun peguam dia berusaha lah putar belik itu ini nak selamatkan David tapi dia tetap kalah sebab polis ada bukti yang kukuh. Akhirnya pada 13 Disember 2023 David ni didapati bersalah. Sebelum perbicaraan rasmi bermula, penyiasat mula risau. Maybe ada bangsa yang lain. So, diorang bermulalah sema balik kes penderaan yang maybe berkait dengan David. Polis juga telah keluarkan kenyataan siapa je yang pernah jadi mangsa David sebelum ni tolong hubungi penjabat dakwa atau pembalai polis. Lepas David dah kena tangkap tu kan ramailah mangsa ni mula tampil dari pelbagai negeri dan diorang cakap yang diorang telah menjadi mangsa cabut debit masa kecil So perbicaraan rasmi bermula pada awal tahun 2025 Nama kakak Gretchen iaitu Zoe telah disebut semasa perbicaraan Pada tahun 2021 dulu ni Zoe ni tiba-tiba mengaku yang malam Gretchen tu menghilang Dia telah dibawa oleh ayah dia dan juga beberapa orang lelaki Memakai jubah menuju ke hutan Ridley Creek State Park Diorang cakap pada malam tu diorang semua seksa Gretchen dan paksa Zoe ni untuk bunuh adik dia dengan batu Diorang cakap kalau kau tak buat kau akan dibunuh Tapi penyiasat cakap Yang cerita Zoe ni Macam cerita ritual sesat tau Dan susahlah nak dipercayai So penyiasat tu kata Yang Zoe ni sebenarnya Ada masalah kesihatan Macam delusi dan juga paranoia So apa yang diceritakan oleh Zoe tu Mengarut dan kakak Gretchen Yang seorang lagi tu kata Zoe memang selalu berhalusinasi Lepas tu Peguam Bella David ni pula kata Tak logik langsung kot Untuk seorang lelaki Yang berusia 36 tahun pada masa tu Ada family Tak ada rekod jenayah Nak culik budak dan buat serangan seksual Lepas tu tumbuk pula kepala mangsa sampailah retak Jadi peguam bela dia ni juga telah mencabar bukti perubatan Dia kata retak dekat tengkorak Gretchen tu konsisten dengan pukulan batu yang Zoe pernah cakap dalam pengakuan dia dulu Kemudian 17 Januari 2025 Selepas 4 hari perbicaraan, juri telah buat keputusan yang David ni tak bersalah Tapi ramai yang percaya David memang pelaku yang sebenar Cuma kes ni terlalu susah sebab ramai saksi asal dah pun tak ada Walaupun David E telah dibebaskan, kes ni sebenarnya masih juga belum settle. Siapa yang bunuh Gretchen sebenarnya? Kes ni masih lagi dibuka dan pihak polis masih lagi menunggu maklumat yang baru. So guys, Nina nak tanya pula pendapat korang macam mana? Adakah korang percaya memang David yang buat? Jadi korang ada tak teori korang sendiri? Komen dekat bawah, okay? Jadi Nina rasa sampai di sini sajalah video Nina untuk hari ini. Kepada korang yang belum lagi subscribe channel Nina, jangan lupa untuk subscribe di bawah, turn on notification dan ya, kita akan berjumpa lagi di next video. Bye bye. Assalamualaikum. I'll see you